Bangunan pejabat panas, pekerja tak selesa. Tinted bantu kurangkan haba dan jimat kos aircon. Hari ni kami buat pemasangan tinted dekat bangunan pejabat di Klang Selangor. Cuaca panas memang dah tak boleh tahan. Tinted SICH 08 Blake USA bantu blok haba dan jaga privasi. Bila tinted siap pasang, dalam jadi lebih sejuk dan privasi terjaga, pekerja pun lebih selesa. Lepas pasang tinted, dalam tak silau lagi. Nak naikkan imej pejabat, tinted boleh bantu nampak lebih profesional dan bergaya. Nampak gelap dari luar, tapi dari dalam tetap nampak jelas. Nak naikkan imej pejabat, tinted boleh bantu nampak lebih profesional dan bergaya. Nak pasang untuk bangunan pejabat korang? Hubungi kami sekarang, kami datang ukur dan pasang, semua siap 1 hari je.